dalam semasa 4. Dato' Sri Azharuddin Abdul Rahman yang sentiasa menjadi perhatian awam susulan tragedi pesawat MH370 dan MH17 meletak jawatan sebagai pengerusi pihak berkuasa penerbangan awam Malaysia. Surat berkenaan diserahkan kepada hari ini dan meletakkan jawatan berkuasa 14 Ogos nanti. Notis berkenaan diberikan sehari selepas pasukan penyiasatan keselamatan lampiran 13 bagi MH370 Pertubuhan Penerbangan Awam Antarabangsa Malaysia mengeluarkan laporan penyiasatan keselamatan MH370. Sejak 4 tahun lepas, Dato' Sri Azharuddin menyatakan komitmen telah dilakukan sebaik mungkin untuk membantu misi pencarian pesawat malang penerbangan MH370 yang hilang pada 8 Mac 2014 semasa dalam perjalanan dari Kuala Lumpur ke Beijing.